Kita baru beli daripada Booktop. Harga dia RM3.50. Ni dia punya beros. Ha? Beros dia apa je nama? Asta. Okay. So, ni belakang dia dah kan? Ha-ha. Kita kopik. Tengok ni. Ya Allah, betul lah. Ayah, ibu kita yang kopi. Ha? Ayah tengok dah tunjuk dia. Ha-ha, ya. Tak boleh pakai ni. Ayah takut aku. Jangan. Tengok ni eh. Baru beli juga ni. Ha, nampak tak perkataan dia? Kopi betul sikit lah. Mana tak, tengok perkataan dia. Bulu? Bulu babi. Ha, nampak tu. Dia sembunyi ikan. Contoh. Dia nampak lah. Dia tutup. Dia tutup dengan stiker. Lepas tu dia jual kat Booktop ni. Dia jual kat Booktop. Memang lah. Kafe. Kafe betul. Lepas tu dekat sini. Dia ada cakap. Dia tulis sini. Fun halal. Sikit-sikit. Haa, tu nampak. Dia tulis. Dia tak nampak lah. Tak nampak. Haa, dia dah pangkar non halal. Kita nampak beli. Tak? Bukti tak? Jadi makanya memang kena buang lah benda ni. Jangan beli eh. Korang jangan beli benda ni. Innalillah.